Boleh saya tak ni? Tak ada orang respon pun. Okay, so hari ni awal sikit kita start. Daripada biasa, sebab saya pun masih bercuti sebenarnya, tapi kelas masih perlu jalan lah, memandangkan kelas kita banyak apa jatuh pada public holiday, contohnya minggu lepas kan, dan juga besok pun holiday, which is Labor Day. Jadi saya memang kalau ikutkan tak nak lah kacau kelas tersepit ni. Kalau boleh selalunya usually memang I will cancel, tapi sebab kekangan masa lah, kita pun nak test nanti. Saya takut you all tak cukup masa untuk prepare yourself for the test. That's why I still do it, do the class for today, so that at least apa-apa you tak faham, kita ada masa yang lebih panjang untuk you do the revision for the preparation for the test later on. Walaupun test lagi berapa minggu 3 minggu lebih kurang lah, minggu selepas midterm break kan. Saya tak buka kamera ni sebab saya dekat luar, takut, so abaikanlah kalau ada bunyi sikit-sikit tu biasalah duduk kampung kan, kena cari pot yang sunyi sedikit, sebab dekat dalam rumah of course memang bising lah dengan budak-budak. Okay, hope you all can bear with me for this, hopefully tak sampai 2 jam lah. Okay, so let's go straight to the, sekejap, sebelum tu saya record dulu. Let's go straight to what we are going to cover today. I think ramai lagi sebenarnya yang tak join. So let me just recap lah. Let's recap first what we have learned. Oh, sorry. Up until today. So that you can see what's the difference between apa yang kita dah belajar sebelum ni dan apa yang kita akan belajar. Okay, boleh nampak slide? Boleh, Doktor. Response? Nampak ya? Okay, so untuk chapter 2 ni, kalau you ingat lagi lah, 2.1 kita belajar source free RC circuit, 2.2 source free RL, and 2.3 is for singularity function. So let's recap for source free RC. For RC circuit, usually kita cari voltage. So the equations that you have to memorize for source free RC is V equals to V0 exponential negative T over tau, where tau equals to RC. Okay, ini equation yang you nak kena cari. Untuk RC circuit, kita cari voltage across capacitor. V ni adalah voltage across capacitor. So, kalau soalan tanya, anything other than voltage across capacitor, contohnya dia letak gambar current dekat resistor mana-mana, voltage drop dekat resistor mana-mana. So, you have to calculate this value first. Lepas tu baru guna connection yang ada dalam circuit, nak guna current divider, voltage divider, whatever it is, untuk cari value-value lain. Okay, main importantly this one lah. So how to get this one is basically you need to find two value, V0 dan juga tau. V0 ni you cari pada masa T less than 0, ataupun usually diberi. Kalau dia tak bagi circuit untuk you cari, dia bagi value ni. So you tak perlu nak cari dah. Okay, kalau tak, you have to calculate lah. Redraw the circuit, guna T less than 0, then you will find your V0.
And then tau pula guna equation RC lah because of the circuit. Itu RC circuit. So you have to use RC. And R ni depends lah. Kalau ada banyak R, you have to find R equivalent. Lepas dapat dua value ni, just masuk je terus dalam equation. Okay? Itu yang kita belajar masa source free RC. Untuk source free RL pula, dia almost similar. Tapi apa yang kita cari? Kita cari IT. I that flows through inductor. Okay? Tapi equation dia sama. I naught exponential negative T over tau, where tau equals to L over R. Okay? So, the value that you need to find is actually I naught and also tau sahaja. Okay? I naught ni pun sama macam yang V naught ni. Nak cari, simplify the, redraw the circuit by using T less than 0 if it is not given lah. And untuk tau pun sama. Cuma beza equation dekat sini sahaja. Tau equals to RC. Untuk RC circuit. Untuk RL circuit, tau equals to L over R. And R, kalau R ni ada banyak, ada connections dia yang banyak, you kena cari R equivalent lah. Sama je case dia. Okay, itu untuk source free. So, what have we learned in singularity function? Singularity function ni is a function that we represent the switching process. Okay, fungsi yang kita represent switching. And the most popular function, ada 3 function yang selalunya kita boleh guna. Satu adalah unit step yang kita letak sebagai UT. Lagi satu delta ataupun unit impulse, kita guna delta ni. T, dan lagi satu adalah ramp function RT. Tapi yang the most common one is UT. So what is the meaning of UT? UT sebutan dia adalah pada masa T less than 0, it is 0. And for T more than 0, it is 1. Ini untuk UT lah. Kalau ada 5 ke 10 pendarab dekat sini, so you just use kat sini lah. 5 ataupun 10. Okay, ini untuk UT. And another common equation yang dia selalu pakai, instead of UT, dia guna U negative T. Okay, so U negative T ni maksud dia adalah 1 minus UT. So 1 minus UT apa benda? Ni lah, guna yang sama ni. UT is this. So untuk case 1 minus UT ni, 1 minus 0 for T less than 0, 1 minus 0 is 1. And then for T more than 0, 1 minus 1 is 0. So dia terbalik. Itu untuk singularity function. Kenapa nak kena belajar singularity function ni? Sebab ada times dalam circuit, dia tak bagi switching, dia tak lukis gambar switch tu. So you tak tahu. You tak boleh nak tengok direct in the circuit, switch tu buka ke tutup. Tapi bila dia representkan value voltage source ataupun current source menggunakan UT, you kena faham yang dia ada dua value berbeza. Pada masa less than 0 dan pada masa more than 0. Okay. So untuk step response ni, apa yang akan kita belajar? So basically in step response, when the DC source of RC circuit is suddenly applied, daripada yang tak ada apa-apa, macam ni kan, asal-asalnya dia tak sambung, switch tu dia tak close, dia dalam keadaan terbuka. So it is an open circuit kat sini. So bila open circuit, tak ada voltage yang dikenakan kepada circuit. But when it is closed, ini dia sambung, akan ada voltage source yang akan affecting the whole circuit. So proses ini, voltage and current source pun boleh juga. Kita boleh modelkan dia sebagai step function. And response dia dikenali sebagai step response. So step response in general is its behavior when the excitation is the step function, which can be a voltage or current. So kalau you tengok kat sini, instead of buat macam ni, buat switch, dia just lukis straight je, tak ada switch. Tapi dekat sini, dia letak VSUT. So what does it mean?
What does it mean? It means that V akan ada dua sebutan, which is pada T less than 0, it is 0. For T more than 0, it is Vs. Untuk ni. Inilah voltage source kat sini. Okay. So, bila you nak lukis redraw circuit, masa nak cari V0 dan juga tau and so on tu, you have to utilize this information lah. Instead of Swiss tadi tu, dia dah tak pakai Swiss. Dia letak benda ni. You need to know how to read the singularity function. So regarding the step response of RC ni, initial condition, let's say masih sama lah, kita label sebagai V0. So yang depan ni apa maksud? V0 negative and V0 plus. V0 negative is the voltage across capacitor just before switching. And V0 plus is the voltage across capacitor just after switching. And disebabkan oleh voltage dekat capacitor cannot change abruptly, tak boleh berubah secara tiba-tiba. So kita assume that voltage just before switching, sebelum kita tukar kedudukan switch tu, adalah sama dengan voltage right after kita tukar switch tu. So that is kita kira samalah V0 negative is equals to V0 plus. So this is actually V0 lah kalau ada value. Initial value. Okay, kalau ada initial value of the voltage. Kalau tak ada, kosong lah V0 ni. Okay. So from this particular circuit, ini dia cakap applying KCL. So let's say we have dua kat sini. Satu kat sini I, satu kat sini, sini IC. So kalau ikut KCL, current in equals to current out. So IC plus I equals to 0. IC is what? C dV dt. And I yang dekat sini, kita guna kat sini kan V, sama macam sini. So V minus VS UT divide with R. Dapatlah equation yang kedua sini. Lepas tu rearrange the equations. That's why you can get the below equations. Rearrange, you dapatlah dV dt plus equals to negative V minus VS UT divide with R, dan C yang kat sini bawa turun. UT dah ada. So, inilah equations yang di rearrange. And UT ni is the unit step. Sekejap Okay. So, yang ni you tak faham lagi tak apa. So, nanti saya tunjukkan. Ini equation yang perlu dihafal. Beza sikit dengan apa yang source free tadilah. Okay. So, expressions dia of step response RC is given as, so ada dua sebutan VT. Where for T less than 0, sebutan dia adalah V0. Dia ada initial value tadilah V0 yang kita tengok. So V0 ni adalah a constant value. That's why you dapat straight line je sebelum kosong. And then for T more than 0, this is the equations yang you kena hafal. VS plus V0 minus VS exponential negative T over tau. Kita akan tengok lebih detail selepas ni, jangan risau. So this equation is actually this part. For T more than 0 punya parts ni. Okay. Yang mana, kalaulah kata you ganti T ni dengan kosong, exponential 0 is 1. So VS plus V0 minus VS. VS minus VS is 0. Nanti tinggal V0 sahaja. That's why pada masa T more than 0, tapi pada masa kosong, bila you tukar equations ni, dia akan masih dapat V0. Lepas tu dia going up and final value dia adalah
Vs. Kalau tak percaya, tak sure, you ganti T ni dengan infinity. Exponential to the power of infinity is 0. So this part akan cancel out lah sebab constant darab dengan kosong, you dapat kosong. Then finally, your final value pada masa T infinity is going to be Vs. Dia ambil value voltage source tadi. So, that's why response of the circuit ni untuk VT, dia start with V0, straight sampai kosong, dia charge up. Dia charging. Capacitor charging lah sebab you sambung kepada voltage source kan. So it's going up until usually sama juga 5 tau, dia akan saturate. Dia akan go to steady state condition. Steady state condition, dia akan mencapai yang value pada masa infinity lah. Macam tu. So this is known as complete response ataupun total response of the RC circuit to a sudden application of DC, assuming that capacitor is initially charged. So, ini adalah graf kalau capacitor tu awal-awal memang dah ada charge. Kalau dia tak ada charge, kalau dia kosong, equations tadi yang VT, saya tulis balik equation sebelum For T less than 0, it is V0. For T more than 0, it is Vs plus V0 minus Vs exponential negative T over tau kan, equations dia. So in this case, initial value dia adalah V0. That's why graph dia start dekat V0. But what happen kalau kita tak ada, capacitor tu tak ada initial charge. Initial charge dia kosong ataupun V0 dia equals to 0. So this one akan jadi kosong lah. Kosong for T less than 0. For T more than 0, what will happen? Kalau V0 ni kosong. So dia jadi apa? Vs plus kosong tolak Vs exponential negative T over tau. So Vs minus Vs exponential negative T over tau. Vs factorize 1 minus exponential negative T over tau. Okay, you dapatlah equation ini. And equation ini, kedua-dua ni, kalau you nampak, dia macam kita tulis unit step punya equations. Okay, that's why we can rewrite the equation yang atas ni dengan sebutan unit step macam ni. So, apa maksud bila ada unit step ni? For T less than 0, the value is 0. For T more than 0, the value is Vs 1 minus exponential negative T over tau. Okay. And ini adalah dia punya response untuk case bila voltage across capacitor, initial dia kosong. So, dia start with kosong. Dan baru dia charging up until Vs. So, itu adalah beza antara kalau ada initial voltage ataupun kalau tak ada. Tapi dia punya response, kalau awak nampak dia punya circuit, masih sama kan? Beza dia jadi start with at 0 and going up, charging lah. Sebab you connect your circuit to a DC source. Tak kisah sama ada voltage ataupun current source. Okay. And from the equations, daripada equations ini, sorry saya ada yang, okay. From equation V ni apa? V ni adalah voltage across capacitor. So, daripada V, kita boleh kira I. V equals to, I equals to C dV dt. So, your V previously apa? Vs 1 minus exponential negative T over tau ut. Tadi kan? Sini. Okay, so I equals to C dV dt. You differentiate. You have to differentiate your V. Vs, saya expand balik ni Vs exponential negative T over tau.
UT. So C, differentiate VS ni, cancel out lah sebab constant. Differentiate this one, you dapat negative VS. Negative tau. Tau equals to RC. Exponential negative T over tau UT. C, you boleh potong. Negatif ni pun boleh potong. Yang tinggal cuma VS exponential negative T over tau UT. Okay, inilah equation yang you dapat. Mana R dia ni? Lupa tulis. VS over R, sorry. Okay, you dapat current across capacitor. Current that flows through capacitor during the charging process. Bila you dapat current across capacitor, current tu, you kan tengok tadi, it's a series circuit. So it's the same current that will flow through the resistor. So nak cari voltage drop dekat resistor, you just use Ohm's law lah. V equals to I times R. I dia guna I yang sama dengan I capacitor because of the series tadi tu. Okay, you darab dengan R. So R ni basically will cancel out. VR equals to IR. So I is VS over R. Exponential negative T over tau UT times with R. So R cancel out, leaving you with VS exponential negative T over tau UT. Okay. So ini apa maksud? Bila ada UT, maksud dia pada masa T less than 0, value dia kosong. Okay, pada masa T more than 0, value dia adalah VS exponential negative T over tau. So mana you nak tahu value dia naik ke atas ke, value dia turun ke bawah ke? You boleh substitute, cuba untuk substitute the value kat sini. You ganti first dengan kosong. Exponential to the power of 0 is 1. So initially pada masa kosong dia start dengan VS. So gantilah pada masa tau dia berapa. Pada masa 2 tau, 3 tau, 4 tau, 5 tau. Ataupun nak senang, pada masa infinity. So exponential to the power of infinity is 0. So final value dia pada masa 5 tau akan go to 0. From VS to 0. And it is an exponential function. So akan decay going down. Okay, that's how you want to know lah macam mana dia punya circuit bila you diminta lukis. Okay, kalau you confused, tak sure bentuk dia ke atas ke bawah ke, then you just substitute the value with T equals to 0, T equals to tau, T equals to 2 tau, 3 tau, 4 tau, and 5 tau. By 5 tau, it should go to the steady state condition lah, final value dia. Alright. So, untuk this step response RC circuit, let's say you have, ini untuk condition yang ada value, initial value. So, VT for T less than 0 is V0. It's a constant value lah, 10 volt ke, 100 volt ke. And then, for T more than 0, it's a charging process from V0 to VS. Okay, that's why equations dia macam ni, VS plus V0 minus VS exponential negative T over tau. What is VS? VS is actually the final value pada masa T approaching infinity. So VS is V at time infinity. Okay. V0 ni kita tahulah V at time 0. Okay. And from that equations, kita boleh splitkan lah kalau kita nak tengok in terms of dia punya response, where complete response ataupun total response is coming from the natural response. Natural response ni yang exponential decay over time, yang source free punya, plus with force response, independent due to the source yang kita connect the circuit. Dia akan ada force response. So bila kita tambah dua tu, kita akan dapat yang ni tambah dengan yang ni, you dapatlah these equations. Okay. So apa yang nak kena hafalnya? Equations ni lah tadi. Ataupun kita boleh rewrite the equation guna equations ini.
This is VS. V0, VS. Kalau saya tak hafal yang VS, V0. Saya hafal yang ni. So, saya tahu mana saya nak cari semua tu. So, VT yang you perlu hafal lah equals to V infinity plus V0 minus V infinity exponential negative T over tau, where tau is still RC. Sebab ini RC circuit. Okay, cumanya sekarang kita ada 3 sebutan yang kita kena cari. Yang pertama, V0. V at time 0. So, nak cari macam mana? Masih sama for T less than 0. Okay. Lepas tu value apa lagi? Value tau, which is RC. Nak cari macam mana for T more than circuit. For T more than 0, redraw the circuit. You boleh cari value dia. And then final value, V infinity ni adalah VS. Macam mana nak cari? You cari T when T approaching infinity. Untuk circuit T approaching infinity, dia mencapai keadaan steady state once again. Okay. So, itu value yang you perlu kira untuk step response cases. Nak lebih faham, kita akan tengok example. Okay. Macam mana nak cari. Okay, ini dia minta capacitor voltage. Ini capacitor. Ini 3 farad ni. 40 more than 0 and T less than 0 for the circuit below. Okay, so anak panah dia tunjuk macam ni. Dia daripada sini, dia turun pergi bawah lah. So initially, for T less than 0, this is the same step macam kita buat source free. Beza dia dekat equation sahaja. Okay, initially dia sambung ke mana? Ke 12 ke 4 volt? 12. 12 kan? 3 and then we have 4 ni what happen? Dia open circuit lah. Dia tak ada connection with mana-mana. So dia hanging kat situ. You nak lukis boleh, you tak nak lukis pun boleh. And then you have 2 ohm over here. Okay. So during 40 less than 0, before this kita buat apa? Kita assume right before dia switching, circuit mencapai keadaan steady state. So it means that it is under DC condition. When it is under DC condition, apa jadi pada capacitor? Capacitor open circuit. So this is the value of V0 yang kita nak cari. Okay. Condition steady state capacitor open. Macam mana nak cari V0 ni? Since this is just one circuit, satu line saja, but it is open circuit. So there is no voltage drop dekat 3 dan 2. Bermaksud V0 adalah 12 volt. Dia ambil terus daripada voltage source. Voltage across capacitor tu sama dengan voltage across the source lah, 12 volt, sebab tak ada voltage drop dekat 3 dan 2 due to the open circuit tadi. Okay, so kita dah dapat satu value. Then kita redraw 40 more than 0. 40 more than 0, kita punya switch sekarang dah turun bawah. Circuit kita jadi 4. Dekat sini dia lukis macam ni. Nak lukis macam ni pun boleh. Saya terbiasa lukis bulat macam ni. Tapi benda sama lah. 2, 4 dan kita ada capacitor kat sini. Okay. Just after switching, circuit dia macam ni. Dia belum mencapai steady state. So kalau you tengok kat sini, this is when you want to know whether your circuit is source free ataupun step response. Okay. Kalau masa source free sebelum ni, selepas switching, you dapati dia punya voltage source ataupun current source yang ada dalam circuit akan di-disconnect. Tapi dekat dalam step response cases, bila you tukar the switch, okay, dia akan masih ada any source dalam tu. Sama ada voltage source ataupun current source. So in this case, kita ada satu R, satu C dan satu V. So dekat sini, that's how we want to prove this is actually a step response RC circuit.
Okay. So bila kita dah determine this is a step response RC, definitely apa yang kita kena cari adalah V. RC cari V kan, sama macam source free. Equation dia terus tulis V infinity plus V0 minus V infinity exponential negative T over tau. This is the equation yang you akan pakai. Sebab ini circuit step response RC. You kena determine tu dulu. Baru you tahu nak guna equations mana. Okay, so daripada equations ni, you dah cari V0 tadi. Okay, dah ada value dah kat sini. You tak cari V tau lagi. Tau nak cari macam mana? Tau equals to RC. R is 2, C is 3. So, you dapatlah. 6 second. Right. So, tau dah dapat. And seterusnya, you kena cari V infinity. Macam mana nak cari V infinity? Based on this circuit selepas switching, you redraw lagi satu when T approaching infinity. So what happened when T approaching infinity adalah kapasitor ni dia dah charge up until dia saturate. So bila dia dah mencapai keadaan steady state, dia dah habis dah charging, dah lama dalam keadaan macam tu, dah lepas 5 tau dah. What happened to capacitor is capacitor akan open circuit lagi sekali. Okay, so at this time, this is the V infinity yang you nak cari. Okay, so based on the circuit yang you lukis, kat sini open, you tak ada closed circuit. There is no voltage drop dekat 2 ohm. So V infinity is actually 4 volt. Okay, so next step is you just masuk je V equals to V infinity 4 tambah dengan V0 is 12 minus with 4 exponential negative T over 6. 4 plus 8 exponential negative T over 6 ataupun you nak bawa 6 tu naik atas pun boleh. Ini your final answer. Sebab dia minta V kan. So that's the step. Dia ada satu extra step daripada source free, which is you kena cari dia punya final value. Okay. Itu sahaja beza dia. You masih cari voltage sama dengan RC source free. Value tau masih RC. Tak payah nak hafal value lain. You kena hafal satu ni saja. Ini. Vt equals to V infinity plus V0 minus V infinity exponential negative T over tau. Ni jawapan dia lah. Okay, dah ada solution dekat sini. You boleh tengok balik. Dalam kerja saya tadi pun lebih kurang sama. Okay. Ada soalan tak? Example 6. Doktor. Lepas nak tanya, example 6 tu. Lepas switching tu memang 3 ohm ke 12 volt memang dia tak pandang dah lepas switching. Dia memang fokus untuk macam Sebab bila you switch, sekarang ni dah jadi 4 kan. Dia sambung ke sini kan. 2. Dan you ada capacitor. So kat belakang ni masih ada. Bukan tak ada. Tapi benda ni dia hanging. Dia tak close circuit. So dia memang tak ada any effect to the circuit. You nak kira V kat sini kan? Sebab kat sini you boleh nak kira apa-apa benda lain tapi dia tak ada effect sebab dia open circuit kat sini. So dia dah tak function. Sama case macam tadilah. Faham Faham. Masa T less than 0 tadi kan kita buat 12. 3, 2, 4 tu masih you nak lukis boleh tapi dia tak sambung dengan ni. So dia tak ada effect to the circuit. Dia tak ada effect. So that's why saya tak lukis terus. Saya tak nak confuse. Saya tak nak confuse. Boleh Boleh.
That's why yang belah sini pun kita cancel out. Kita lukis terus benda yang circuit yang kita boleh analyze sahajalah. Circuit yang open circuit memang dia kosong pun voltage dia. Kalau kita nak letak pun boleh. Cuma dia tak memberi efek kepada value yang kita nak kira. Okay, nanti you buat exercise banyak-banyak, you jumpa banyak example, you akan biasa nanti macam mana nak buat with the circuit bila you tukar-tukar switch ni. Okay, another example. Sorry saya ambil daripada buku yang berbeza. That's why ada time voltage source dia ni dia buat bulat, ada time dia buat macam ni. Tapi yang ni samalah, this is still a DC voltage source. Jangan kata ini kapasitor, ini kapasitor pula. Ini masih DC voltage. So that's why saya lebih suka lukis bulat. Tapi sebab saya ambil daripada buku kan, malas pula nak tukar-tukar dia punya gambar ni. The switch in the figure has been in position A for a long time. Okay, dia dekat A. Pada masa T kosong, dia pindah ke B. Dia pindah pergi B. Determine IT for all T more than 0. Okay, dia nak current. Okay. So first step dia adalah for T less than 0. Redraw dulu circuit dia. Always redraw. Dia dekat A kan. So yang connected adalah 30. Then you have 6. You have 3. What happened to the 12 volt kat sini? Dia tak ada connect ke mana-mana. So it is doesn't affect the circuits. So tak lukis pun tak apa. Then you have your capacitor at the end here. But just before switching, circuit dia dah saturate, dah dalam keadaan steady state, dah dalam keadaan DC. Under DC condition, what happened to the capacitor? Capacitor open circuit. So this is the V at time 0 yang you kena calculate. Okay, so based on the circuit that you draw, you nampak sini V dia kat sini tau. So V at time 0 adalah sama dengan V 3 ohm. Betul tak? Sebab dia in parallel. Voltage kat sini pun akan sama as V0. V0 lah. Mana-mana you nak guna label. Oh, boleh. So macam mana nak cari V across 3 ohm ni? Kita cuma ada one closed circuit. 30 volt, 6 ohm dan 3 ohm. Kita boleh guna apa? Voltage divider rule. Divider. Voltage divider. Macam mana nak guna voltage divider untuk cari voltage across 3 ohm? 3 bahagi dengan 6. 6 tambah 3. 6 tambah 3 darab dengan 3. 30. Ni voltage source. Okay. VDR. Okay, so 3/9 darab 30. Ini dapat berapa? Cuba tekan calculator. Dapat tak? 10 volt. 1/3 kan? Darab 30. 10 volt. So you dah kira lah. You dah settle satu part. Pada masa 0. V0 negative just before switching. Circuit tu dalam keadaan steady state. That's why capacitor open. Kita boleh kira V at time 0. Seterusnya, pada masa T more than 0. T more than 0, circuit sekarang, switch dia pindah ke B. So yang belakang tu dah tak ada effect. You terus lukis yang B lah, 12. Masih ada 6, masih ada 3 dan masih ada capacitor dekat situ. Betul. Okay? Ya. Boleh terangkan dekat V3 tak? Yang memang V3 tu. Yang dekat V0. Sini. V0 sama dengan saya tak faham. Boleh terangkan. Sini dekat ni bila kita dah lukis tadi kan, sebelum kita switching,
kita ada voltage source 30 and then dia connect ke A, so that's why kita ada 6, 3 dan juga capacitor belakang ni. Tapi capacitor belakang ni, just before switching, keadaan capacitor akan act as open circuit. Kenapa? Sebab dia dah mencapai steady state. Dia dah saturate, dia contohnya sama ada sebelum tu dia charging ataupun discharging sebelum tu, tapi dia dah mencapai dia punya max value. That's why voltage across capacitor ni akan jadi value yang kita nak kira adalah V pada masa kosong lah. V kosong. And since dia dah saturate ataupun dah mencapai steady state, kita consider the voltage across is capacitor ni open circuit. Tapi walaupun dia open circuit, dia masih ada value voltage dia. Dia bukan kosong. Yang kosong adalah current. I dia memang kosong lah sebab open circuit kat sini. Tapi voltage masih ada. So this is plus minus V lah. Betul? Dekat terminal capacitor ni. Plus minus V0. So since this is parallel, kan you ada 3 and then lagi satu plus minus kat sini adalah V0. So sini by right, by the rules, kalau parallel, voltage across dia akan sama. That's why V0 adalah V across 3 ohm. Is the same value. Boleh? Oh, okay. Thank you. Alright. Okay, kita sambung balik Untuk T more than 0, saya redraw circuit semula. Saya ada 12 volt, 6 ohm, 3 ohm and 2 farad. Okay. So, daripada value sini, saya ada R. Kalau perasan, saya ada 2 R. Saya ada C. And I have a V over here. Selepas switching. So, ini bermaksud circuit ini adalah step response RC. Okay, step response sebab kita ada voltage source kat sini. Kalau sebelum-sebelum ni, example sebelum ni yang masa kita belajar source free, selepas switching, kalau perasan dia tak ada voltage source ataupun current source. Itu kita panggil source free circuit. Source free, RC ataupun RL. Dia sama. Okay, in this case kita ada voltage source, so kita panggil step response. Sebab depending on the value of voltage source, kalau lebih tinggi, dia akan jadi charging. Kalau lebih rendah daripada initial value, dia akan jadi discharging lah. Adalah sort RC, terus dia tulis. Value yang kita nak cari adalah V across capacitor. V infinity, terus tulis. V0 minus V infinity exponential negative T over tau. Ini equations dia. Okay. So take note soalan dia minta I. Tapi bila melibatkan capacitor, always find V dululah. Cari V across capacitor dulu. Alright. So you dah cari V0 tadi 10 volt. Sekarang you nak cari tau. Tau equals to RC. Ataupun in this case sebab R ada lebih daripada 1, you kena cari R equivalent. Macam mana nak cari R equivalent? Go back to the definition. R equivalent adalah R at terminal C when all independent sources turn off. Okay. So bermaksud di sini, kan kita ada voltage source kat sini. So what happened to the voltage source? Kita kena turn off sebab voltage source itu adalah independent. Independent ni value yang tak bergantung kepada value lain. Bukan yang diamond shape. Kalau yang ada circuit yang ada diamond shape ni, you tak boleh turn off dia punya voltage ataupun current. Tapi in this case, dia yang bulat ni kan, yang fixed value. So you kena turn off. Turn off macam mana? Apa maksud turn off?
turn off ni bermaksud kalau dia adalah voltage source, you kena short circuit. Kalau dia current source, you open circuit. Okay. So circuit you, daripada circuit yang ni, yang after switching ni, dia jadi macam mana? 6. You ada 6, 3. Ini terminal capacitor. So R equivalent adalah dari sini. What happened to the 12 volt ni? Kita kena turn off. Turn off maksudnya ini voltage source, kita kena short circuit. Short kan dia. Baru you tahu nak kira macam mana. Kalau ada voltage source lah dalam tu, capacitor lah dalam tu, macam mana nak kira kan? So daripada sini, boleh kira R equivalent ni apa benda? Apa kaitan 6 dengan 3? Series ke? Parallel ke? Nampak tak connection dia? Nampak. Dia series. Apa dia? Series kan? Dia. Series ke parallel? Parallel Doktor. Series ke parallel? Parallel Doktor. Parallel. Dia 6, 3. 3, 6. Ini terminal dia. Kalau you nak redraw lah. Kalau you tak nampak. So ini R equivalent. Okay. Parallel lah. 6 parallel dengan 3. You akan dapat 2 ohm. So masukkan balik dalam equation tau. 2. Capacitor 2. You dapatlah 4 second. Tau settle. Then you need a final value, V infinity. So from this circuit, what happened adalah 12. You carilah pada masa T approaching infinity. 6 masih ada, 3 masih ada. Cuma what happened to capacitor? Act like open circuit. Ini V infinity. So untuk case V infinity, di sini, V infinity ni adalah sama juga dengan kat sini. V across 3 ohm untuk case ni. So bila V across 3 ohm, we can use voltage divider as well. So 3 bahagi dengan 6 tambah 3 darab dengan 12. Ini you dapat 4 volt. Sudah dapat, you masukkan je semua dalam equation VT ni. V infinity adalah 4 tambah dengan 10 tolak 4 exponential negative T over 4. 4 plus 6 exponential negative T over 4. Ataupun you nak letak negatif 0.25 T pun boleh kat sini. Tapi ini adalah V. Soalan minta I. I across capacitor. So I equals to C dV dt. You have to differentiate your V. 4 plus 6 exponential negative T over 4. C ni berapa? C ni 2. So differentiate 4. Cancel out lah. Sebab differentiate constant dapat kosong kan. Yang ni differentiate yang ni dapat 6. Lepas tu dapat negatif 1/4 pendarab kepada T and then exponential negative T over 4. So your final value will be 3, negatif 3 exponential negative T over 4 unit ampere. This is your final value for current. I dia plus, betul ke tak ni? 12 bagi 4, 3 kan, negatif 3. Okay. So, kalau you nak kena lukis response dia, contoh di graf current, I, bukan V I. So I dia pada masa kosong, exponential 0 is 1, dia start with negative 3. Negative 3. Pada masa infinity, dia goes to kosong. Current akan macam ni. Going up from negative 3, dia go up until 5 tahun ni dia akan
mencapai 0. Itu respons untuk current dekat kapasitor. Boleh? Example ni. Step dia masih sama. Beza dia cuma beza dia tadi dia minta voltage terus. Sekarang ni soalan dia minta current. So you kena guna I equals to cari. Kalau dia tak minta current kat situ, dia minta current dekat 6 ohm ni. You kena gunalah connection dia macam mana. Dia kena cari voltage dulu. Dah dapat voltage across 2 ohm is the same as voltage across 3 ohm. And then guna mesh untuk dapatkan current dekat sini. Itulah tengok dia punya connections. Okay, ni solutions yang lebih simple lah kalau you nak tengok. Ada soalan? Example 7 ni. Doktor tengok tadi doktor. Yang tadi. Tengok tadi. Yang tadi. Ini. Ni. VS tu untuk apa tu? Maksudnya apa? VS means voltage voltage. Yang dekat atas. Ni, kat atas ni. VS voltage tu source. Ini adalah voltage. Ini kalau current source. Okay. Voltage source. Current source. Voltage source kena short circuit. Current source kena open circuit. Untuk step response, you akan jumpa lah benda ni. Sebab circuit T more than 0 ni dah ada voltage ataupun current source. Kalau masa source free, dia tak ada. Semua sama ada resistor combine with capacitor sahaja dalam circuit dia. Dia tak ada voltage source ataupun current source. So you tak perlu buat apa-apa, you tak perlu turn off. But in this step response cases, dia dah terlibat. So you kena turn off benda tu untuk cari R equivalent lah. Okay, thank you. Alright. Okay, ada lagi satu example ni. Example dia lagi pelik-pelik yang dia tanya. Dia banyak tanya rate, drop, voltage rate, voltage drop rate, apa semua ni. So you have to understand the term tu juga in order to answer. Ini adalah daripada contoh slide daripada this particular subject from previous semesters. Saya gunakan in case soalan test masuk macam ni. But hopefully tak. But hopefully soalan lebih general. Tak perlu yang kiraan rate ni. Saya pun pening juga tengok yang ni. Usually kalau dalam buku X, buku Alexander Sadiku tu pun tak ada contoh pengiraan yang macam ni. Tapi sebab ada dalam previous semesters punya content, saya just gunakan dia punya example lah. So that you tahu macam mana nak kira. Dia punya cara kerja sama je. Beza dia adalah you have to understand what does the question means in order for you to answer. Sebenarnya benda ni lebih kurang dengan soalan yang example 7, example 6 kan dia straightforward. Cari V, cari I. Okay. Tapi dia ada flow dia ada proses dia macam mana untuk you cari tu. Same goes to this type of question. You tengok circuit macam lebih simple compared to circuit yang kita tengok sebelum ni, example 7 dengan example 6. Tapi soalan dia, ambil. Lagi detail, lagi complicated, but doable. Don't worry, doable. Okay. Cuma you kena faham dia punya ni. Okay. Kita akan, saya rasa kita akan
stop dekat example 8 ni lah nanti takut you pening pula banyak-banyak. Kalau ikutkan saya macam nak continue sampai habis tapi takut you pening. Alright, example 8. Kalau tengok circuit dia macam simple kan, lebih simple. Cuma mana pen saya ni? Okay, dah. Sorry, saya tak nampak. Figure 8 shows a capacitor 0.25 microfarad. Ini 0.25 micro being charged through a 10 kilo ohm resistor from a 200 voltage DC source. So maksud dekat sini adalah asalnya dia punya switch tu dia tak sambung ke mana-mana. Okay. So di situ menunjukkan yang V pada masa kosong adalah 0 volt. Dia tak ada connect to mana-mana. So voltage across capacitor V dekat sini, VC ni is 0 at time 0. Okay. Lepas tu dia cakap dia chargekan capacitor tu menggunakan 200 volt voltage source. So daripada dia tak charge, dia tak connect, daripada A dia sambung ke B. So for T less than 0, kita tak lukis pun tak apa sebab dia tak sambung. Okay, kita consider dia baru start nak charge. So V pada masa kosong adalah kosong. Okay, and then for T more than 0, dia sambung kepada 200 tadi. This is the circuit for T more than 0. Okay. 0.25 micro. 10, okay. Okay. So in this case, kita masih mencari benda yang sama. You tengok sini dia ada R, dia ada C dan dia ada V. So ini adalah step response RC circuit. So apa yang kita kena cari untuk step response RC? Kita cari V. V equals to V infinity, terus tulis equation dia plus V0 minus V infinity exponential negative T over tau. V0 kita assume dia kosong sebab dia belum chargekan. Okay. And then what we need to calculate is tau. Tau equals to tau equals to RC. So this case, you cuma ada satu R, satu C. Terus boleh kira lah 10K darab dengan 0.25 micro. What is the value of your tau? You tekan calculator, you akan dapat 2.5 millisecond. 10K darab dengan 0.25 micro. You will get 2.5 millisecond. Okay, dah dapat tau. Lagi satu value yang you kena cari adalah V at time infinity. So from this circuit, for T approaching infinity, kita assume that our circuit ni mencapai steady state. So what happened to the capacitor? Dia akan act as open circuit. So V infinity. Since this is open circuit, there is no voltage drop across 10K. So V infinity akan ambil value voltage source which is 200 volt. So daripada sini, you boleh terus tulis value VT lah. VT equals to V infinity 200 tambah dengan V0 is 0 minus V is 200 exponential negative T over tau. T bahagi dengan 2.5 milli. So you boleh simplify 200 tolak 200 exponential negative 400T. Ini kalau you bawa naik 2.5 milli ni, bawa ke atas, 1 over 2.5 milli, you dapat 400 volt. Ini voltage pada masa T. Alright? Tapi tak menjawab apa-apa soalan pun lagi. Soalan pertama, dia minta cari current flowing at
t equals to 0 plus. Just after dia switching, tukar switch lah, just after dia nak charging tu. Apa value current? You dah cari V. Nak cari current macam mana? I equals to C dV dt lah. C is 0.25 micro. So you just need to differentiate 200 minus 200 exponential negative 400 t. 0.25 micro. This one cancel out lah sebab differentiation of constant dapat 0 kan. So negative 200 negative 400 exponential negative 400 t. Negative 400 ni dari mana? Daripada 2.5 mili tadi tu. Saya bawa naik. Okay, so 200 negative 200 times with negative 400 times with 0.25 micro. Tekan calculator. Negatif 200 darab dengan negatif 400 darab dengan 0.25 micro. You akan dapat 0.02. 0.02 exponential negative 400 t ampere. Okay, this is the equation untuk I. But dia tanya current flowing pada masa t kosong. You just gantilah. Pada masa t kosong, exponential negative 400 times 0 is negative exponential 0 lah. Exponential 0 is 1. So I at time 0 plus ni adalah masa just after dia connect to the 200 volt tu. Okay. So I0 is 0.02 ampere lah. Exponential 0 is 1. 0.02 ampere ataupun 20 miliampere pada masa t kosong. Current yang flow adalah 20 miliampere. Alright. And sekarang ni soalan pertama kita dah jawab. Soalan kedua, dia minta pula current drop rate. Rate. Bila melibatkan rate, current, it's a di dt. Okay, sebab dia minta rate. So, daripada equations I tadi tu, kita carilah di dt dia. Di dt equals to d dt. The I is 0.02 exponential negative 400 t. Differentiate this one, 0.02 times with negative 400 exponential negative 400 t. So, 400 negative 400 darab 0.02 dia dapat 8, negatif 8. Mana pen saya? Okay, negatif 8 exponential negative 400 t. And dia minta current drop rate at t0 as well. So, you gantilah di at time 0. Exponential to the power of 0 is 1 times with negative 8. So, it's negative 8 ampere per second. Unit dia. Sebab dia minta rate. So, current dia drop sebanyak 8 ampere dalam tempoh 1 saat lah. Pada masa t kosong. Okay, itu kita menjawab soalan nombor 2. Soalan nombor 3, dia minta capacitor voltage rise rate. Ni rate juga. So dV dt lah. dV dt. V apa? V capacitor lah. V capacitor luckily kita dah cari awal-awal tadi. Yang sini. So apa yang kita perlu cari? Cuma dV dt. Okay, equals to d dt. Your V. 200 minus 200 exponential negative 400 t. So, differentiate yang depan ni kosong lah. Differentiate constant kan. Yang belakang ni negatif 200 darab dengan negatif 400 exponential negative 400 t. 200 times with 400, negatif tu akan cancel out. Yang tinggal adalah
my pen. 80,000 exponential negative 400 T. Okay, and rate dia minta pada masa kosong as well. So dV0 dt, exponential 0 is 1. So it's 80,000 volt per second. Okay, the answer untuk nombor 3. Ini nombor 2. Nombor 3 ni soalan nombor 1. Okay. Selain daripada capacitor voltage, ditanya pula resistor voltage drop rate. Masih dV dt, tapi sekarang ni V dia adalah VR lah. Macam mana nak cari VR ni? You kena cari VR. Daripada circuit sini, you boleh buat dia punya KVL equations kan? Daripada circuit yang sini. KVL dia negatif 200 tambah dengan VR tambah V yang VC lah sama dengan kosong. So VR adalah 200 tot. So daripada sini 200, VC ni V yang you kira tadi lah, yang ni, yang V awal-awal ni, which is 200 tolak 200 exponential negative T over negative 400T. Okay. So 200 tolak 200 akan cancel out yang 200 ni, leaving you with the equations of negative 200 exponential negative 400 T volt. Ini untuk VR. Okay, so seterusnya adalah dVR dt. dVR dt, saya nak tulis kat mana pula ni? dVR dt equals to, differentiate ini. Differentiate negative 200 exponential negative 400 T. In this case, you akan dapat negative 200 Kejap, mana ada negatif ni? Positif kat sini. So 200 tolak 200 tolak 200 exponential. So negatif akan jadi positif. 200 ni positif, yang negatif tu negatif 400 ni. Exponential negative 400 T. So you dapat negative 80,000 exponential negative 400 T. So resistor voltage drop at time 0. At time 0, you dapat, kejap saya pun dah pening ni. Saya nak kita kan ada circuit voltage source 200. Lepas tu ada R dia 10K, and then ada capacitor tadi. Okay, kita dah cari V T, which is 200 tolak dengan 200 exponential negative 400 T. Lepas tu ini kalau kita pakai KVL, negative 200 plus VR plus VC sama dengan kosong KVL. So VR equals to 200 minus VC. VC tu V yang kita dah kira awal. First kali 200 tolak 200 exponential negative 400 T. So kat sini simplify, you akan dapat 200 exponential negative 400 T volt. Ini voltage dekat R. Soalan dia minta dVR dt. Voltage
apa tadi soalan dia? Resistor voltage drop rate. Okay. Voltage drop rate. So differentiate lah. dt 200 exponential negative 400 t. 200 darab dengan negatif 400 exponential negative 400 t. So dapat negative 80,000 exponential negative 400 t dVr pada masa kosong. Okay, dia minta soalan dia, kalau you tengok, dia minta at t0. So ganti exponential t ni ganti dengan kosong. So 400 darab kosong is kosong. Exponential 0 is 1. So leaving you with only 80,000 volt per second. So voltage drop rate dekat resistor adalah sebanyak negatif 80,000 volt dalam tempoh 1 second. Okay. And the next question, soalan kelima. Time taken by capacitor voltage to reach 120 volt. Okay, sorry. Tadi ini equation voltage kat kapasitor. Sekarang ni soalan dia, soalan kelima tadi tu, dia minta masa apabila V mencapai 120 volt. Macam mana nak kira? So, you masuk dalam equation ni. Pada masa V120 value, pada masa 100 berarti. So, ni 200 exponential negative 400 t. So, you nak hapuskan exponent, you lnkan both side. Ln 0.4 equals to negative 400 t. Exponential akan removed. Ln 0.4 adalah negatif 0.9163. So T finally dia boleh dapat dengan cara bahagilah. Yang tadi bagi dengan negatif 400. So you akan dapat T adalah 2.29 milisecond. Bermaksud di sini pada masa 2.29 milisecond, value V, voltage dekat kapasitor mencecah 120 volt. Macam tu. Dia bukan minta kita cari V, dia minta cari T. Dia bagi V. Pun boleh jadi a type of question. And the last question adalah dia minta energy stored by the capacitor when it is fully charged. Energy dekat capacitor ni soalan nombor 6. Nombor 6 macam mana tulisnya? Energy dekat capacitor, energy W lah. When it is fully charged. Pada masa infinity lah. 1/2 C V square. Tapi V yang mana satu? C okay, ada satu value je. V yang mana satu? V yang final. Okay. So 1/2 C dia 0.25 micro tadi kan. V dia 200. Kuasa 2. Tekan calculator. You akan dapat 200 kuasa 2 darab dengan 0.25 micro bahagi 2. 5. Okay. Nampak pening dan complicated sebab dia tanya banyak benda. Tapi sebenarnya pusing-pusing pun dia start with the value of V yang you cari awal tu. Okay. Jalan kerja ada yang dalam slide sikit.
dah penuh, saya tak ada tempat nak tulis, saya tulis dekat pen ni. Ada soalan untuk you order lagi ke tak ni? Ada lah. Pening eh? Pening eh? Boleh tahan lah. Boleh tahan. Okay. Kata So, nanti share link dekat dalam file dia. nanti video lecture lah. Okay. Kalau ikut step dia almost sama dengan example 6 dan 7 tadi. Beza dia cuma dia ada extended questions. Question dia lebih pelbagai. Dia straightforward dengan the screen. Tapi since macam saya cakap tadi, before previous semesters pun ada juga cover this type of question. Saya risau takut masuk juga. So that's why saya cover juga. Kalau ikutkan, saya tak nak memeningkan, memang pening pun. Tapi sebenarnya doable lah. Kalau you tengok betul-betul, step dia tu sama je dengan yang 7. Dengan tu tadi, example dia ada soalan lebih sikit. So nak kena pening-pening lah. Nanti kalau tak nampak sangat, saya cuba buat tulis balik and then saya akan upload dekat portal lah dia punya whole orang kata apa, calculations. Okay, at least you boleh nampak flow dia. Yang ni saya tulis ni kejap ke kiri, kejap ke kanan, takut you pun pening. Tak tahu nak tengok yang mana satu. Okay, so untuk hari ni kita akan stop sampai situ sahaja dulu. Kita akan sambung selepas you naik semester, you buka SEM lah. Yang mana besok cuti kan? Cuti Ada buruh. Cuti apa Cuti Labor Day. Besok Labor Day. So tak ada adalah kelas. Besok cuti Labor Day. Lepas tu kita dah tak ada kelas until the next week. Tapi the next week tu you all midterm break. Betul? Betul. Midterm break laju je. Okay, so masa you midterm break tu memang tak ada kelas lagi lah. Kita akan jumpa minggu seterusnya selepas tu, which is bila 14 hari bulan. 14 hari bulan dan 15. 15 tu you dah test. You dah test tau. You dah ada test. Jadi kita cuma ada 14 hari bulan tu sahaja untuk saya cover lagi satu subtopik dan juga untuk kita buat latihan lah kalau yang mana-mana tak faham. Boleh eh? So 14 hari bulan tu make sure lah attendance face to face dah masa tu. Kita akan jumpa dekat kelas lah. Mungkin lebih mudah untuk discuss mana you tak terfaham ke apa. Kita boleh selesaikan masa tu. Because the next day tu you dah test. Memang dah tak ada masa lah nak ni. Test tu masa kelas tapi dekat F2. Okay. So untuk hari ni kita stop sampai sini lah dulu. Takut you pening banyak-banyak ni. Okay. Kita jumpa lagi 2 minggu lah. For today's class. I'll see you in the next 2 weeks. Yang mana tak faham tu boleh rujuk balik. Nanti video saya masuk dalam folder. Okay, video minggu 12 hari bulan pun saya rasa saya belum masukkan. 16
saya dah masukkan. Okay. Dah buatkan. Okay, that's all from for today. I'll see you again